Assalamualaikum, hai. Welcome back to our YouTube channel, Fizino Channel. Okay, hari ni kita nak buat bubur jagung. Jom kita masak. Jagung yang belum direbus kemudian dihiris, masukkan ke dalam periuk dengan sedikit air. Kemudian kita kacau-kacau. Masukkan santan cair dalam 250 ml. Boleh juga pekatkan lagi sedikit. Kemudian masukkan nisai ataupun gula Melaka setengah keping sahaja ya. Masukkan daun pandan untuk membangkitkan bau aroma dia. Kemudian kita kacau, biarkan sehingga gula Melaka tu cair. Tak perlu masukkan gula sebabnya dah manis dengan gula Melaka. Ni dah siap. Bolehlah kita hidangkan. Ada apa tu, sagu. Boleh kita letak sagu, lagi pekat dan lagi sedap. Okey. Makan ni time hujan-hujan memang sedap. Okey, inilah hasilnya dengan menggunakan 3 bahan sahaja. Thank you for watching. Don't forget to like, comment and share.